Pelan Induk Perindustrian Baharu 2030 NIMP 2030 bakal dilancarkan akhir bulan depan. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata NIMP 2030 dijadual dirasmikan oleh Perdana Menteri. Melalui NIMP 2030, kerajaan telah mengenal pasti empat penggerak utama untuk memacu sektor pembuatan negara. Empat key point, ada salah satu key point yang saya rasa agak penting ialah memastikan bahawa isu apa kelestarian ataupun sustainability itu diberi fokus oleh industri-industri kita. Kerana untuk mengakses markets ya, dan juga the demand of the consumer sekarang ini. Pelan induk itu juga secara proaktif akan membangunkan hubungan domestik baharu dan sedia ada. Beliau menyatakannya selepas melancarkan kereta baharu jari di ibu negara. Ekonomi negara bukan ditentukan daripada nilai ringgit sahaja, malah menurut Timbalan Menteri Kewangan, Datuk Seri Ahmad Maslan.